Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Zan Levin Channel. Semestinya perlawanan yang dinanti-nantikan oleh seluruh peminat bola sepak Liga Malaysia, terutama sekali kepada peminat pasukan JDT dan pasukan Kedah, iaitu perlawanan di antara JDT menentang Kedah dalam merebut Piala Semasih tahun 2021 ini. Perlawanan ini merupakan perlawanan pembuka tirai Liga Malaysia pada tahun ini. Untuk rekod, Kedah dan JDT pernah bertemu sebanyak 3 kali sebelum ini, iaitu pada tahun 2017, 2018 dan 2020. Dua perlawanan dimenangi oleh JDT dan satu perlawanan dimenangi oleh Kedah. Pada tahun 2017, Kedah telah berjaya mengalahkan JDT dalam perlawanan merebut Piala Somasih, iaitu dengan jaringan 5 berbalas 4. Penentuan sepakan penalti dilakukan disebabkan perlawanan dalam 90 minit berakhir dengan seri satu sama. Pada tahun 2018, Kedah dan JDT bertemu lagi. Kali ini JDT berjaya mengalahkan Kedah dengan jaringan 2-1. Tahun 2020, Kedah datang lagi bertemu dengan JDT. Misi membalas dendam terhadap kekalahan sebelum ini dengan barisan serangan yang mantap, Kipre dan Kepah, tetapi tidak dapat berjaya mengalahkan JDT. Dan JDT berjaya mengekalkan kejuaraan kali ketiga berturut-turut. Bagi pertemuan kali keempat di antara Kedah dan JDT dalam merebut Piala Semasih, sudah semestinya Kedah ingin memenangi Piala Semasih. Untuk JDT pula, semestinya ingin mengekalkan rekod untuk kali keempat berturut-turut memenangi Piala Semasih. Adakah JDT berjaya mengekalkan rekod tanpa kalah di dalam pertandingan Piala Semasih, ataupun Kedah berjaya merebut Piala Semasih dalam dakapan JDT? Sama-sama kita saksikan. Dengan kemasukan beberapa pemain baru, diharapkan perlawanan di antara Kedah dan JDT bakal mempersembahkan permainan yang menarik, dan saya jangkakan semestinya penyokong kedua-dua pasukan juga mengharapkan persembahan yang mantap dengan aksi-aksi menarik disaksikan. Jangkaan saya perlawanan di antara JDT menentang Kedah, saya jangkakan amat sengit, dan ramalan jaringan untuk kedua-dua pasukan hanya akan menang tipis sama ada 1-0 atau 2-1. Buat penyokong Kedah, pulun Kedah pulun. Dan untuk penyokong JDT, luaskan kuasamu.